Assalamualaikum. Untuk hidangan kali ini, tuan-tuan dan puan-puan perlulah menyediakan bahan-bahan berikut. Masukkan kesemua bahan-bahan yang telah disediakan tadi untuk dikisar. Bagi menambah selera rasa untuk kali ini, gunakan margarin sebagai ganti minyak masak. Kemudian, masukkan kesemua bahan yang telah dikisar itu tadi. Biarkan seketika. Selepas itu, masukkan ayam ke dalam tumisan. Masukkan serai bagi melazatkan lagi masakan. Selepas itu, perahkan santan ke dalam masakan itu tadi. Masukkan sedikit garam, gula dan yang paling penting, daun limau purut. Tutup dan biarkan seketika. Alhamdulillah, masakan kita telah pun siap. Selamat mencuba.